La ilaha illallah, tiada Tuhan melainkan Muhammad. Jadi siapa yang hidup begitu, dianggap orang tersebut mencapai derajat insan al-kamil, manusia yang sempurna, zahir dan batinnya, kehambaannya, ibadatnya. Sebenarnya ini satu contoh yang menyesatkan. Kalau la ilaha illallah yang kita pelajari, tiada Tuhan melainkan Allah, tiada Tuhan yang maha agung yang berhak disembah melainkan Allah, diganti Allah itu dengan Muhammad. Ini dah jadi samalah dengan akidah Kristian. Yesus itu ialah Tuhan. Kenapa ustaz ni selalu bila jadi imam sembahyang isyak kadang 3, sudah bagi salam kadang 5. Apa jawab ustaz ni? Tak tahulah, saya bila lepas takbir aja saya tak tahu apa, tiba-tiba aja dah habis sembahyang. Ini sebenarnya tipu je. Orang fana bukan macam tu Orang fana ni duduk berzikir berhari-hari baru difanakan oleh Allah, dan biasanya dipimpin oleh guru yang biasa. Di dalam Quran ada cerita orang difanakan oleh Allah, ialah Nabi Musa. Nabi Musa itu difanakan oleh Allah. Sesudah apa? Dia beruzlah, berkhalwat di Bukit Tursina selama 40 hari 40 malam tak makan tak minum. Patutlah 40 hari 40 malam tak minum, sebab difanakan oleh Allah. Ashabul Kahfi 309 tahun, Nabi Allah Uzair 100 tahun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail bala man aslama wajhahu lillah wa huwa muhsinun falahu ajruhu inda rabbih wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nuril anwar wa ala alihi al-azhar wa ashabil akhyar sallim tasliman katsira. Allahumma nawwir qulubana binuri hidayatika kama nawwartal arda binuri syamsika abadan abada birahmatika ya arhamar rahimin. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, pada malam ini saya ingin bersama-sama dengan tuan-tuan memahami istilah al-insan al-kamil. Istilah ini mengelirukan ramai orang, terutamanya mereka yang berminat belajar ilmu tasawuf. Macam-macam konsep diketengahkan oleh orang yang tidak berilmu. Misalnya, ada yang mengajarkan al-insan al-kamil itu ialah manusia yang hidupnya berpengertian Allah. La ilaha illallah, tiada Tuhan melainkan Muhammad. Tiada Tuhan melainkan Muhammad. Jadi siapa yang hidup begitu, dianggap orang tersebut mencapai derajat insan al-kamil, manusia yang sempurna, zahir dan batinnya, kehambaannya, ibadatnya. Sebenarnya ini satu contoh yang menyesatkan. Kalau la ilaha illallah yang kita pelajari, tiada Tuhan melainkan Allah, tiada Tuhan yang maha agung yang berhak disembah melainkan Allah, diganti Allah itu dengan Muhammad. Ini dah jadi samalah dengan akidah Kristian. Yesus itu ialah Tuhan.
Ada juga yang mengajarkan seseorang itu akan menjadi manusia yang sempurna, insanul kamil, apabila dia tahu dua perkara. Pertama, asal semua kejadian ialah Nur Muhammad, dan asal kejadian diri juga Nur Muhammad. Bila tahu dua perkara ini, dianggap insan kamil. Dan macam-macam lagi. Jadi pada malam ini tuan-tuan, patutlah kita ketahui apa dia sebenarnya konsep insan al-kamil. Banyak pendekatan yang boleh kita gunakan. Salah satunya yang mudah. Pendekatan yang pertama yang mudah. Kita lihat dari 3 asas agama Islam. 3 prinsip agama Islam, yaitu Islam rukunnya 5, iman rukunnya 6, dan ihsan an ta'budallaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Apabila seorang umat Nabi Muhammad sampai di tingkat Islam, dinamakan seorang Muslim. Seorang Muslim jauh daripada insan kamil. Bila sampai ke tingkat iman, dinamakan seorang mukmin. Mukmin juga belum mencapai insan kamil. Tetapi apabila sampai ke tingkat ihsan, menjadi seorang muhsin. Seorang muhsin inilah insanul kamil. Di antara kita ni, siapa yang disampaikan oleh Allah ke tingkat ihsan, menjadi seorang muhsin, maka dialah insan kamil. Tadi saya bacakan ayat 112 surah Baqarah, yang menceritakan, Allah menceritakan ciri insan kamil. Bismillahirrahmanirrahim. Bala man aslama wajhahu lillah wa huwa muhsinun falahu ajruhu inda rabbih wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Sesungguhnya orang mukmin yang berjaya menyerahkan diri zahir dan batin menjadi hamba Allah, sebaik-baik hamba Allah. Wa huwa muhsinun, dia seorang muhsin. Falahu ajruhu inda rabbih, segala pahala kebaikannya disimpan oleh Tuhannya Allah. Wala khawfun alaihim wala hum yahzanun, tidak ada apa juga yang menakutkan, dan hati mereka tidak berduka cita. Jadi apabila sampai ke tingkat ihsan, tuan-tuan, barulah menjadi seorang muhsin. Barulah dia menjadi seorang insan kamil. Dalam ayat 112 surah Baqarah ini, insan kamil ada 4 ciri. Pertama, menjadi hamba Allah, sebaik-baik hamba Allah zahir dan batinnya. Bala man aslama wajhahu lillah. Yang kedua, memang sudah sampai ke tingkat ihsan, wa huwa muhsinun, dia seorang muhsin sampai derajat ihsan. Falahu ajruhu inda rabbih, segala pahala kebaikannya disimpan oleh Tuhannya Allah. Kita belajar dalam tauhid, setiap orang ada 2 orang malaikat yang mencatat pahala dan dosa, raqib atid. Tapi seseorang yang sampai ke derajat ihsan, jadi insan kamil, pahalanya disimpan oleh Allah, tidak disimpan oleh malaikat.
Dengan kata lain, buku kira-kira amal, orang yang mencapai derajat insan kamil, buku kira-kira amalnya di tangan Allah, bukan di tangan malaikat. Karena apa? Seorang insan kamil hatinya ikhlas. Malaikat tidak tahu amalan yang dilakukan oleh orang yang berhati ikhlas. Hanya Allah saja yang tahu. Jadi insan kamil cirinya ketiga, hatinya ikhlas. Yang keempat, wala khaufun alaihim wala hum yahzanun. Wala khaufun, tidak ada apa juga yang menakutkan. Zahir batin tak ada apa yang ditakutkan kecuali Allah. Walahum yahzanun, hati mereka tak berduka cita, maknanya bahagia. Ini pendekatan yang pertama ya, kita gunakan 3 asas agama Islam: Islam, iman dan ihsan. Pendekatan yang kedua kita juga boleh gunakan dari sudut lain ni. Sudut lain ni ialah dari sudut apa itu, sampai kepada Allah. Seorang insan kamil dalam hidupnya sudah sampai kepada Allah. Jadi kita nak tahu konsep sampai kepada Allah ni apa dia? Konsep sampai kepada Allah. Orang-orang Islam, ya umat Nabi Muhammad ni yang sampai kepada Allah, yang ada 4 ciri. Pertama, tobatnya diterima oleh Allah, ditingkatkan oleh Allah ke tingkat inabah. Yang kedua, beriman. Ketiga, beramal soleh. Keempat, hati mutmainnah. Ini 4. Ya, saya ulangi lagi sekali. Insan kamil dilihat dari sudut lain, sampai ke tidak pada Allah. Kalau dia sampai kepada Allah, seorang mukmin itu sampai kepada Allah, maka dia insan kamil. Untuk sampai kepada Allah ini ada 4 syarat. Pertama apa? Taubatnya diterima oleh Allah, ditingkatkan oleh Allah ke tingkat inabah. Bukan hanya taubat ya, tapi taubatnya sudah diterima Allah, ditingkatkan ke tingkat inabah. Kedua, beriman. Ketiga, beramal soleh. Keempatnya, hati mutmainnah. Ada tak dalilnya? Ada. Mungkin tuan-tuan tak ingat ya. Saya selalu dah sebut. Bismillahirrahmanirrahim. Akhir ayat 27 surah Ar-Ra'd. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yahdi ilaihi man anab alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah. Allah sentiasa memberi hidayat kepada orang yang melakukan inabah. Pertama, alladzina amanu, yang kedua beramal soleh. Bila beramal soleh, yang kedua beriman. Bila beriman, ketiganya beramal soleh. Karena iman amal soleh tak boleh dipisah.
Wa tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah. Hati mereka mutmainnah dengan zikrullah. Jadi taubatnya sampai ke tingkat inabah, beriman, beramal soleh, hati mutmainnah dengan zikrullah. Macam mana kita boleh tahu bila ada 4 ni sampai kepada Allah? Kerana ayat 27 sampai 30 suratul Fajri, Allah nyatakan dengan firman-Nya, Bismillahirrahmanirrahim, Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi fadkhuli jannati. Inilah bila tadi orang tersebut taubatnya diterima, ditingkatkan ke inabah, beriman, beramal saleh, hati mutmainnah, maka mereka dipanggil oleh Allah, wahai jiwa, wahai hati, wahai roh yang mutmainnah, kembalilah kamu kepada Allah. Tentulah Allah sendiri panggil, kembali kepada Allah, sampailah. Bukan saja kembali, radiyatan mardiyah, dalam keadaan redha dan diredai oleh Allah. Fadkhuli fi ibadi, masuk dalam kumpulan hamba-hambaku, sampai betul-betul dapat mencapai taraf hamba Allah. Fadkhuli jannati, masuklah dalam surgaku. Inilah la khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Jadi pendekatan yang kedua, insanul kamil itu ialah seorang umat Nabi Muhammad yang telah berjaya, taubatnya diterima oleh Allah, ditingkatkan kepada tingkat inabah, menjadi seorang munibun ilallah. Keduanya beriman, beramal soleh, hati mutmainnah dengan zikrullah. Lalu Allah sendiri tegaskan, wahai jiwa, wahai hati, wahai roh yang mutmainnah, yang ada 4 ciri tadi. Irji'i, kembalilah. Kalau Allah sendiri dah panggil, tentulah sampai kepada Allah, jadilah insanul kamil. Irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, redha dan diredai oleh Allah. Hebat tuan-tuan. Fadkhuli fi ibadi, masuklah dalam kumpulan para hambaku. Fadkhuli jannati, masuklah dalam surgaku. Ahli tafsir menafsirkan fadkhuli jannati ini dengan tafsiran 2 surga. Berdasarkan pada satu ayat yang lain disebut oleh Allah, Bismillahirrahmanirrahim, waliman khafa maqama rabbih jannatan, dan bagi orang yang takut kepada kebesaran Tuhannya Allah, 2 surga. Jannatani, 2 surga. 2 surga ini, yang pertama jannatul ajilah, surga ketika hidup di dunia. Apa dia? Itulah hampirnya kepada Allah, atau hati itu musyahadah terhadap Allah ketika di dunia. Surga yang kedua ialah jannatul ajilah, alif ajilah, surga yang akan datang, yaitu melihat Allah dengan mata kepala. Wujuhun yawma idzin nadhira ila rabbiha nadhiran. Wajah-wajah mereka ketika itu berseri-seri kerana mereka memandang zat Allah dengan mata kepala mereka. Jadi tuan-tuan, itulah 2 pendekatan daripada berbagai pendekatan yang boleh kita guna, yang betul-betul memenuhi
dapat dapat memenuhi apa tadi, insanul kamil. Pendekatan yang ketiga boleh saya tambah lagi satu lagi, yaitu dengan menggunakan hadis Nabi tentang ihsan itu sendiri. Al-ihsan an ta'budallaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Siapa yang sampai tingkat ihsan, dia akan melalui dua tahap. Tahap yang pertama, an ta'budallaha ka'annaka tarahu. Tahap yang kedua, yang terakhir, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Siapakah yang membagikan dua tahap ini? Ahli hadis. Antaranya seperti Syekh Ibn Rajab Hanbali, meninggal dunia tahun 795 Hijrah. Dia meninggal dunia akhir abad 8. Beliau banyak menulis kitab-kitab hadis, antaranya kitab yang menghuraikan tentang ihsan. Al-ihsan an ta'budallaha ka'annaka tarahu. Ibn Rajab Hanbali menulis sebuah kitab yang bertitel Jami'ul Ulum wal Hikam. Kitab ini sudah diterima ke bahasa Malaysia. Agak saya sudah 20 tahun dulu, 30 tahun dulu. Bertajuk apa dalam bahasa Malaysia ni? Tajuknya apa? Himpunan Ilmu dan Hikmah. Ada dalam pasaran. Siapa yang berminat cuba cari. InsyaAllah ada. Menurut Syekh Ibn Rajab Hanbali, apabila seseorang umat Nabi Muhammad, seorang mukmin sampai derajat ihsan di tahap pertama, seolah-olah melihat Allah, berarti ketika itu mukmin tersebut difanakan oleh Allah. Dan ketika difanakan inilah ilmu mukmin tersebut ditingkatkan oleh Allah daripada ilmu pada akal kepada makrifah di dalam hati. Maka di tahap yang pertama ini, mukmin tersebut berubah gelarannya daripada alim kepada arif, daripada alim billah kepada arif billah. Tetapi dari sudut kehambaannya tidak sempurna, ada kekurangan. Pasal apa tuan-tuan? Sifat kehambaannya tak sempurna, ada kekurangan. Kerana biasanya orang yang difanakan, dia tidak melakukan apa yang Allah perintah. Dosa ke tidak? Tidak. Tapi jangan salah guna. Orang yang difanakan oleh Allah, tuan-tuan, dia tidak buat apa yang Allah suruh. Pasal dia fana. Contohnya Ashabul Kahfi difanakan oleh Allah 309 tahun. Ada tak cerita Ashabul Kahfi buat apa yang Allah suruh, sembahyang ke apa, ada tak? Tak ada kan? Pasal apa? Mereka difanakan oleh Allah, mereka rasa duduk dalam gua itu macam kita terlelap malam, bangun-bangun pagi macam tu. Sebab tu bila mereka bangun tanya-tanya, berapa lama kita duduk sini? Setengah hari je rasa. Setengah hari. Ada cakap macam satu hari, satu malam je. Tapi hakikatnya mereka dalam gua itu 309 tahun. Wala bisu fi kahfihim salasami'atin sinina wa zadu tis'ah. Jadi tuan-tuan, orang yang difanakkan oleh Allah, dia biasanya tak melakukan apa yang disuruh,
dan tidak berdosa. Tapi jangan bawa-bawa fana. Ada juga orang-orang ni yang dia nak ngelak, nak mengelak, nak tunjukkan darjatnya tinggi, dia fana. Bila kita tegur, kenapa awak semayang? Saya tengok je. Sembahyang maghrib 4 rakaat, sembahyang isyak sampai 5, kadang 2. Apa jawab ni? Bila saya sembahyang ni, takbir saya dah lupa. Ini bukan fana, memang lupa. Tapi untuk membela diri, kadang-kadang jadi imam tu. Kita tegur, kenapa ustaz ni selalu bila jadi imam sembahyang isyak kadang 3, sudah bagi salam kadang 5. Apa jawab ustaz ni? Tak tahulah, saya bila lepas takbir aja saya tak tahu apa, tiba-tiba aja dah habis sembahyang. Ini sebenarnya tipu je. Orang fana bukan macam tu. Orang fana ni duduk berzikir berhari-hari baru difanakan oleh Allah. Dan biasanya dipimpin oleh guru yang biasa. Di dalam Quran ada cerita orang difanakan oleh Allah, ialah Nabi Musa. Nabi Musa itu difanakan oleh Allah. Sesudah apa? Dia beruzlah, berkhalwat di Bukit Tursina selama 40 hari 40 malam, tak makan tak minum. Patutlah 40 hari 40 malam tak minum, sebab difanakan oleh Allah. Ashabul Kahfi 309 tahun, Nabi Allah Uzair 100 tahun. Jadi kita balik semula pada hadis tadi. Kata Ibn Rajab Hanbali, bila seorang itu sampai derajat ihsan tahap pertama, seolah-olah melihat Allah, ketika itu orang tersebut difanakan oleh Allah, maka ilmunya yang pada akal ditingkatkan oleh Allah ke dalam hati menjadi makrifah. Jadi orang tersebut daripada alim ditingkatkan oleh Allah kepada arif. Alim billah, arif billah. Tapi oleh kerana dalam keadaan fana, maka sifat kehambaannya kurang, tidak sempurna. Jadi kata Ibn Rajab Hanbali, di tingkat yang pertama ini orang tersebut disebut sebagai, digelarkan dengan gelaran Arif al-Naqis, Arif wan-Naqis. Dari segi ilmunya makrifah, dikurniakan dalam makrifah. Dari segi kehambaannya naqis, masih kurang kerana tidak melakukan ibadat. Tetapi kata Ibn Rajab Hanbali, apabila sampai ke tingkat kedua, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka, ketika sampai tingkat kedua ni tuan-tuan, fana sudah ditamatkan oleh Allah. Ketika itu orang tersebut berada dalam keadaan baqa' billah. Segala-gala perbuatan dia semuanya dirasakan billah. La haula wa la quwata illa billah. Allah dudukkan dalam la haula wa la quwata illa billah, maka ibadatnya sempurna. Jadi bila sampai di tingkat yang kedua ini, orang tersebut digelarkan Al-Arif Al-Kamil. Inilah Al-Insan Al-Kamil. Jadi insan kamil itu ialah orang yang disampaikan oleh ke derajat ihsan sampai ke tahap yang kedua, yang terakhir menjadi Arif Al-Kamil. Itulah juga Al-Insan Al-Kamil. Kemudian tuan-tuan, coba kita tengok contoh dalam kehidupan manusia. Insan Al-Kamil yang sebenar ialah nabi-nabi dan rasul-rasul. Nabi-nabi dan rasul-rasul.
Kalau kita nak tahu siapa dia manusia yang benar-benar menjadi insan kamil, jawapannya ialah nabi-nabi dan rasul-rasul. Sebab itulah nabi-nabi dan rasul-rasul maksum, ya? Tidak melakukan dosa. Umatnya ada tak yang menjadi insan kamil? Seperti katalah umat Nabi Muhammad, ada tak? Ada. Walaupun umat Nabi Muhammad ini tidak maksum, mereka dijaga oleh Allah dengan cara bila melakukan dosa, dia ingat dosanya, segera bertaubat, maka jadi bersih dan kembali kepada Allah dengan betul. Disebut dalam Quran, tuan-tuan, bismillahirrahmanirrahim, innal ladzina taqaw idza massahum ta'ifun minas syaitani tadzakkaru fa idzahum mubsirun. Sesungguhnya orang-orang yang benar-benar bertakwa kepada Allah, inilah umat Nabi Muhammad, yang bertakwa kepada Allah dengan ikhlas zahir dan batin. Idza massahum ta'ifun minas syaitani, apabila ditimpa oleh satu-satu tipu daya syaitan sehingga melakukan dosa, tazakkaru, mereka akan ingat bahawa mereka telah melakukan dosa, telah melanggar hukum Allah. Fa idzahum mubsirun, akhirnya zahir batin mereka nampak mana yang benar, mana yang salah, lalu kembali semula kepada kebenaran Allah. Jadi tuan-tuan, umat Nabi Muhammad ni walaupun tak maksum, mereka mahfudun. Mahfudun artinya dipelihara oleh Allah. Bila melakukan dosa, akan ingat kesalahannya dan segera kembali kepada kebenaran Allah Subhanahu wa ta'ala. Inilah satu ayat yang penting yang sepatutnya kita tahu, kerana ikut pahaman Wahbi, kita tak boleh ikut mazhab, kerana mazhab-mazhab itu diasaskan oleh ulama. Ulama tak maksum. Imam Syafi'i tak maksum. Mungkin tuan-tuan tak pernah dengar, tapi saya pernah dengar, tuan-tuan. Imam Syafi'i itu bukan saja tak maksum, dia banyak mengerjakan perkara-perkara yang jahat, dia fasik. Ini orang-orang ni lah Wahbi. Jadi macam mana kita nak ikut Imam Syafi'i yang fasik? Lalu kita jawablah ayat tadi, innal ladzina taqaw idza massahum ta'ifun minas syaitani tadzakkaru fa idzahum mubsirun. Betul, Imam Syafi'i itu tidak maksum, tapi Imam Syafi'i itu orang yang ikhlas, bertakwa kepada Allah dengan ikhlas zahir dan batin. Sekiranya Imam Syafi'i itu melakukan kesalahan, dia segera sedar, dia segera kembali kepada kebenaran Allah. Buktinya, ijtihad Imam Syafi'i ada 2 tahap. Semasa di Baghdad dikenali dengan Qaul Qadim. Bila Imam Syafi'i berpindah ke Mesir, meninggal di Mesir, tuan-tuan bila ziarah ke Qahirah, ziarahlah kubur Imam Syafi'i. Bila di Mesir, Imam Syafi'i revise balik pandangannya. Banyak yang dia ubah. Jadi pandangan Imam Syafi'i
selepas pindah ke Mesir dinamakan kaul jadid, pandangan baru. Pandangan lama disemak-semak ada yang kurang tepat. Ya, jadi dibaiki. Di pandangan Imam Syafi'i yang ditulis ketika di Mesir dinamakan kaul jadid. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, jadi daripada apa yang saya terangkan tadi jelaslah ya, al-insan kamil itu tidaklah seperti yang kita dengar dekat media sosial. Jangan tuan-tuan terpengaruh ya. Banyak ya ajaran-ajaran sesat ni yang kalau tidak betul-betul kita akan terpengaruh terutamanya budak-budak muda remaja. Orang-orang yang sangat terpengaruh dengan ilmu hakikat pun, seperti ilmu hakikat insan. Ada bukunya, buku Hakikat Insan yang sudah diharamkan oleh Jabatan Agama seluruh Malaysia, oleh JAKIM. Satu lagi buku Rahsia Insan. Dan samping itu banyak lagi buku-buku yang ditulis oleh orang-orang yang sesat. Kalau kita baca kitab-kitab ini, nanti memanglah tak betul-betul kita terpengaruh Apapun tuan-tuan, rujukan kita ialah Quran dan Sunnah dan pandangan ulama. Pandangan ulama. Jadi seorang insanun kamil itu dari segi ilmu bukan setakat ilmu biasa. Ilmunya luar biasa, makrifah. Apa beza antara ilmu dengan makrifah? Ilmu itu pada akal. Dituliskan, disebutkan. Makrifah ni dengan limpahan daripada Allah Subhanahu Wa Taala secara zauki. Tuan-tuan pernah belajar ilmu tauhid, sifat ma'ani, qadrat, iradat, ilmu, khayat, sama, basar, kalam. Ini ilmu tauhid pada akal. Untuk sampai kepada sifat maknawiyah, kaunuhu qadiran, kaunuhu muridan, kaunuhu khayyan, kaunuhu sami'an, kaunuhu basiran, kaunuhu mutakalliman. Itu mesti melalui zikir secara zauki. Apabila kita disampaikan oleh Allah kepada kaunuhu qadiran, maka ilmu kita tentang qadrat pada akal ditingkatkan, dipindahkan oleh Allah atau didalamkan oleh Allah ke dalam hati. Jadilah makrifah. Ketika qadrat itu ilmu. Ketika kita disampaikan oleh Allah kaunu qadiran, itu adalah makrifah. Keadaan dan suasana berbeza tuan-tuan. Kalau kita belajar sifat qadrat, siapa yang pernah belajar sifat qadrat, yang ada kekuatan, yang ada qadrat hanya Allah. Makhluk tidak ada qadrat. Dicontohkan dengan macam-macam contoh. Roti dipotong dengan pisau, roti pun putus. Naklah diiktikadkan Allah yang memutuskan roti itu, bukan pisau. Siapa yang mengiktikadkan pisau yang memutuskan roti, kafirlah dia. Itu ilmu tuan-tuan, kada akal. Tetapi makrifah ni bila Allah pindahkan ilmu pada akal tadi ke dalam hati, kita merasa betul segala apa saja, semua kita rasa semuanya kuasa Allah. Kecil besar,
apa saja perbuatan, semuanya dengan kuasa Allah Subhanahu wa taala. Dirasa. Ketika itulah permulaan makrifah. Kita dengan abang sebentar, nanti kita sambung sebentar untuk menutup kuliah ini. A'udzubillahiminasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, tegasnya insanul kamil itu bolehlah kita gunakan ayat Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Innamal mu'minuna alladhina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat 'alaihim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun alladzina yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun ulaika humul mu'minuna haqqan lahum darajatun inda rabbihim wa maghfiratun wa rizqun karim. Ayat ini tuan-tuan ya, mulai ayat kedua surah Al-Anfal. Ayat ini menceritakan tentang mukminuna haqqan, orang mukmin yang sampai kepada hakikat iman yang sebenar, imannya meningkat kepada yakin. Inilah insan al-kamil. Ataupun kita boleh gunakan insan kamil ini ialah ulul albab yang disebut oleh Allah dalam ayat 190 hingga 191 surah Al-Imran, yang mana ciri-ciri hidup mereka disebut oleh Allah dalam ayat 19 sampai 24 surah Ra'd, bermula dengan Bismillahirrahmanirrahim. Innama yatazakkaru ulul albab alladzina yufuna
bi'ahdillahi wa la yanquduna al-mitsaq walladzina yasiluna ma amara Allah bihi an yusala wa yakhshawna rabbahum wa yakhafuna su'al hisab walladzina sabaru ibtigha'a wajhi rabbihim wa aqamus shalah wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan wa yadra'una bil hasanati as-sayyi'ata ulaika lahum uqbad dar. Ini ciri-ciri orang ulul albab. Jadi ulul albab atau orang mukmin yang sampai pada hakikat iman sebenar, itulah insan kamil, ya. Yang ini tidak boleh tolak karena diterangkan oleh Allah dalam ayat-ayat yang tersebut. Jadi setakat ini saja untuk malam ini. Wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'il mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in. Allahumma ighfir lana warhamna wa li abaina wa li ummahatina wa li dhawil huquqil wajibina alaina wa lil muslimina muslimat wal mu'minina wa mu'minat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.